Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Kami dari kumpulan ketujuh akan membentangkan tentang sebuah artikel yang ditulis oleh Anthony Reid bertajuk Understanding Melayu or Malay as a Source of Diverse Modern Identities. Pada awal penulisan artikel tersebut, Anthony Reid ada menceritakan tentang asal-usul Melayu. Menurut beliau, istilah Melayu adalah satu istilah yang kuno yang berkepentingan merujuk kepada suatu tempat yang terdapat di Sumatera ataupun Selat Melaka. Menurut beliau, beliau banyak merujuk pada tokoh-tokoh sejarah seperti Ptolemy dan Etrisi yang memerujukan iaitu istilah Melayu ini sebagai sebuah kawasan yang penuh dengan kekayaan seperti emas, rempah ratus, gajah dan berat sumbu. Istilah ini lebih dikenali dengan nama Golden Caronis ataupun Semenanjung Emas. Menurut beliau, catatan dari China pada abad ke-7 menyebut Melayu sebagai satu kerajaan yang khusus di utara Sriwijaya dan kebudayaannya telah diserap oleh kerajaan Sriwijaya. Menurut beliau lagi, istilah Melayu yang dikaitkan dengan Sriwijaya lebih baik dibekali dalam sumber yang bukan China. Seperti contoh, banyak istilah-istilah yang banyak tokoh dari China yang menyebut yang menulis tentang istilah Melayu seperti fashion dan ising. Dan menurut beliau lagi, semua China mula menggunakan Melayu dan bukannya Jawa pada tahun 1730-an untuk merujuk kepada kawasan yang lebih luas termasuk Filipina. Hal ini kerana pada awalnya banyak tokoh menggunakan istilah Jawa untuk merujuk pada masyarakat yang terdapat di kawasan Sumatera dan Selat Melaka. Kurang tokoh yang menggunakan istilah Melayu. Kategori Melayu dalam rekod Belanda abad ke-17 dan juga 18. Pada abad ke-17, iaitu penduduk pulau yang telah mendarat dari dalam jangka masa yang pendek dan juga panjang telah diberikan pelbagai nama etnik di pelabuhan Belanda hampir dari awal lagi, antaranya adalah terdiri daripada Melayu, Cina, Bugis dan juga Jawa, dan juga daripada terdiri daripada zaman awal iaitu Mardika atau dikenali sebagai hamba yang telah dibebaskan dan juga dikristenkan adalah merupakan kumpulan yang penting selain daripada masyarakat Eropah. Penduduk ataupun pedagang besar daripada Patani juga adalah merupakan pemimpin masyarakat maritim Melayu di Batavia iaitu sekitar dari tahun 1644 dan juga dari Makassar iaitu selepas daripada penaklukan Belanda daripada sekitar 1670. Generasi kedua ini telah mengambil bahagian dalam diaspora berikutan dengan penyebaran asal dari Melaka. Golongan ini adalah terdiri daripada petani ataupun orang tengah yang sangat dihormati seperti Encik Ahmad iaitu Kapitan Melayu Batavia yang pertama yang telah dihantar sebanyak 4 kali ke Mataram sebagai Duta Belanda dan sering mengajukan formaliti menyambut tetamu kenamaan daripada Asia di Batavia. Generasi keempat generasi keempat ini merupakan dinasti tersohor yang juga dikenali sebagai Kapitan Melayu yang telah memiliki harta serta kaya raya hasil daripada penipuan sesama masyarakat orang Melayu itu sendiri pada tahun sekitar 1732 dan telah dihantar ke Ceylon. Ianya juga merupakan orang Melayu yang terkaya di Asia Tenggara, bukan sahaja di Batavia. Dan ianya juga telah kebanyakannya masyarakat ini semakin berkurang akibat daripada penyakit malaria dan juga ditembak. Pada abad ke-17 ke-18 pula, penduduk Melayu di Batavia ini hidup
makmur namun tidaklah terlalu besar kerana ianya berkisar antara 2000 hingga 4000 pada sekitar tahun 1680 hingga ke 1730. Namun ianya jatuh di bawah 2000 pada pertengahan abad ini. Hal ini kerana definisi kategori ini telah diperluaskan untuk merangkumi semua orang Islam yang berbahasa Melayu yang telah berhijrah ke Batavia daripada Sumatera, Borneo serta Semenanjung. Namun pada akhir abad ke-18 ini, kumpulan peniaga ini telah semakin berkembang bersama perdagangan itu sendiri. Pengusaha pelabuhan Belanda juga telah dikehendaki untuk merekod banyak butiran tentang kapal yang telah singgah ke pelabuhan mereka. Hal ini menyebabkan mereka telah menjadi kurang lazim di Jawa dan di Jawa. Kerana menyebabkan penduduk-penduduk pelabuhan Jawa Timur ini, iaitu terdiri daripada pengeksport garam, lebih cenderung untuk mengenal pasti sebagai Jawa dan juga Cina. Dua kategori maritim itu utama ketika itu juga, manakala sebaliknya adalah daripada generasi pertama, iaitu Melayu dan juga Bugis. Pada abad ke-18 ini juga, nakoda Melayu ini bernasib baik juga dalam keseluruhan perdagangan antara Jawa dan juga Selat Melaka kerana telah menyumbang sebanyak 39% daripada pergerakan kapal ini. Nakoda Melayu ini telah mencatat sebanyak 6.4% daripada 20,000 pergerakan kapal keluar masuk dari pelabuhan Jawa ke semua arah, berbanding daripada 40% Jawa, 30% Cina dan juga pelbagai lagi. Dalam artikel yang ditulis oleh Anthony Reid, iaitu seorang sejarawan asal Selandia Baru ini, beliau ada membincangkan tentang pemahaman bahasa Inggeris tentang Melayu. Bermulanya pemahaman ini apabila munculnya kepentingan pandangan Thomas Stamford Raffles, iaitu seorang penulis sejarah Jawa terhadap orang Melayu, di mana pandangan beliau ini sangatlah penting kerana impaknya yang dalam memberi kesan besar kepada pengimejan penutur bahasa Inggeris, menyebabkan beliau turut dianggap suara terpenting dalam menonjolkan gagasan bangsa, terutamanya bangsa Melayu pada masa tersebut. Pemikiran tokoh ini telah disemai dengan zaman pencarian atau pandangan pencerahan, Enlightenment Quest, bahawa orang mengklasifikasikan secara saintifik, sama seperti Carolus, Linnaeus dan juga Charles Darwin yang mengklasifikasikan dunia semula jadi adalah terbahagi. Penulis Inggeris berpengaruh yang lain pada masa itu, iaitu William Marsden dan juga John Crawford, juga turut mendapat pengaruh yang sama dengan Raffles pada masa itu. Marsden sebagai contohnya telah secara saintifik dan jelas memberikan pandangan beliau supaya menetapkan untuk membezakan beberapa spesies atau kelas penduduk yang ada di Sumatera. Namun begitu, pendapat ini justru berbeza dengan tokoh-tokoh tersebut, di mana Stamford Raffles masih bertoleransi dan masih mencari jawapan pada zaman pandangan atau pencarian pencerahan ini. Beliau telah melakukan penemuan di tanah desa, di Jawa Desa atau Tanah Tinggi Sumatera, sisi-sisi mulia tamadun yang dahulunya hebat. Beliau cuba merumuskan definisi yang jelas berdasarkan apa yang difahami beliau dan mengakui bahawa dalam tradisi penulisan huruf bahasa Melayu yang maju, istilah Melayu digunakan oleh orang Melayu sendiri dan orang di bahagian timur yang lain. Istilah ini juga digunakan sebagai cara untuk membezakan cara penulisan dari orang Eropah. Yang kedua, antara jasa beliau
jelas kelihatan adalah melancarkan ekspedisi ke Pagar Ruyong, dan beliau turut menamakan semula teks Melayu utama sebagai Sejarah Melayu atau Malay Annals dalam bahasa Inggeris. Dalam masa yang sama, William Marsden menganggap idea semenanjung sebagai Malayan atau Melayu adalah berasal dari Eropah secara eksklusif. Hal ini telah mengelirukan ramai orang bahawa semenanjung sebagai tempat asal usul Melayu. Seterusnya, bagi istilah Melayu untuk tanah Melayu ataupun tanah orang Melayu untuk semenanjung dipengaruhi oleh evolusi Inggeris, penerbitan edisi Marsden 1811 dan penerbitan pertama Crawford 1820, kedua-duanya menunjukkan bahawa penggunaan bahasa Melayu ini telah digunakan. Secara ringkasnya, kedua-dua tokoh ini sama-sama yakin bahawa ia akan ditemui bukan di semenanjung tetapi di Minangkabau. Buktinya, Crawford menyimpulkan bahawa nama dan bangsa tanah Melayu begitu banyak disebarkan di kawasan tersebut. Seterusnya, wujudnya kefahaman bahasa Melayu pada abad ke-19. Yang pertama adalah Melayu merupakan pelopor perhatian terhadap keturunan diraja pada abad ke-19. Kesusasteraan Istana Melayu pada abad tersebut dikarang atau disalin untuk menegaskan kesahihan dan daulat keramat raja-raja Melayu. Raja Haji Riau, seorang penulis istana keturunan Bugis, berhujah bahawa raja-raja mesti berkelakuan adil dan rakyatnya mestilah setia. Raja Ali Haji berhujah bahawa tidak ada erti kata positif dalam etnik Melayu. Sebaliknya, puak negatif, anti-Bugis Melayu, parokial, kaum Melayu dan tradisi kerajaan. Seterusnya, Melayu juga sebagai gagasan kenegaraan atau bangsa moden, di mana terbukti apabila Munshi Abdullah, seorang penulis dan juga guru Melayu di negeri-negeri Selat, mengembangkan identiti baru Melayu yang dekat dengan orang Eropah dan Cina. Beliau percaya bahawa raja-raja Melayu adalah ancaman terbesar kepada kesejahteraan bangsa Melayu dan menulis pada tahun 1840-an bahawa kaum ini adalah bangsa masyarakat utama. Hal ini seterusnya menunjukkan bahawa bahasa Melayu merupakan identiti baharu yang diperoleh di negeri-negeri Selat, di mana orang Islam Atrones. Akhir sekali, Melayu turut dikenali sebagai superkultur bandar pada abad ke-19. Hal ini berlaku disebabkan penduduk bandar berbahasa Melayu yang berasal dari campuran berakar Ombi di Hindia Belanda, di mana bahasa Melayu kebanyakannya merupakan lingua franca dan bahasa untuk ungkapan bertulis yang popular. Majoriti mereka yang mula-mula menjadikan bahasa Melayu moden sebagai wadah kewartawanan cetak adalah berketurunan campuran Cina Indonesia dan secara umumnya dilabelkan sebagai Cina. Wujudnya juga idea penulisan novel pada masa ini membuatkan ia mula tersebar di kalangan penduduk Nusantara yang dikuasai Belanda. Mereka pada mulanya menggunakan istilah versi Melayu ini, iaitu orang Hindia, untuk menggambarkan diri mereka. Dalam kajian ini, saya ingin menerangkan bahasa Melayu sebagai bangsa-bangsa Melayu. Ketika Britain mengambil tanggungjawab yang lebih besar di seluruh Semenanjung Selatan, masyarakat majmuk yang telah wujud di mana orang Eropah dan Cina digalakkan untuk membangunkan sumber-sumber tanah Melayu dan menghasilkan ekspor dengan membayar cukai yang menjadikan tanah Melayu sebagai satu ekonomi terkaya di Asia pada tahun 1920-an. Pada tahun 1920-an itu juga terdapat hanya 12% sahaja penduduk Melayu sekitar umur 5 hingga 15 tahun yang berada di sekolah dan hampir yang berada di sekolah vernacular bahasa Melayu. Dan kerajaan percaya bahawa sebaik-baiknya menjaga orang Melayu di tempat stereotip mereka. Dan ini melanggar seluruh semangat dan tradisi bangsa Melayu jika hasil pendidikan vernacular kita adalah untuk memikat seluruh belia dari kampung ke bandar. Seterusnya, R.J. Wilkinson, penaung sistem sekolah Melayu 57, yakin bahawa klasik yang dilupakan harus diperkenalkan kepada bacaan Melayu untuk menyelamatkan daripada memodenkan literal bandar. Seterusnya, Ibrahim Yaakob mengadu pada tahun 1941 bahawa masih terdapat terlalu ramai masyarakat yang menganggap diri mereka sebagai Minangkabau ataupun Boyanis, ataupun subjek raja tertentu dan bukannya sebagai ahli bangsa Melayu, tulen dan mudah. Sebagai contohnya, kita boleh ambil satu akhbar Melayu yang menjawab tuntutan orang Cina kelahiran tanah Melayu untuk hal
untuk hak politik di tanah Melayu dengan perkataan orang Melayu mempunyai hak bukan kerana mereka dilahirkan di sini tetapi kerana mereka tergolong dalam golongan bangsa Melayu dan merupakan bangsa pertama yang memiliki tanah itu. Melayu sebagai budaya inklusif bangsa Indonesia. Yang pertama ialah Islam. Masyarakat di tanah Melayu terdahulu amat mementingkan agama Islam dan mereka ini sanggup diasimilasikan menjadi Muslim demi dianggap sebagai masyarakat yang bertamadun dan bandar. Identiti baru ini secara amnya dipanggil Islam walaupun di beberapa bandar dan kawasan pantai Sumatera, Borneo dan Semenanjung ia mungkin dipanggil sebagai Melayu. Manakala di Semarang dan bandar-bandar Jawa yang lain, penanda etnik longgan yang dikaitkan dengan Islam adalah bahasa yang dikaitkan dengan Islam adalah Jawa. Walaupun bahasa Melayu adalah bahasa utama yang ditutupkan di bandar. Pada awal abad ke-20, Jawa menjadi label sedadigi bagi mereka yang bercakap bahasa Jawa sebagai bahasa ibunda mereka. Dan orang-orang yang berbahasa Melayu Batavia yang bercampur Bali, Cina, Makassari dan asal-usul lain menggunakan nama Betawi dan begitu dilakukan dalam rancian penjajah. Yang kedua ialah syarikat Islam. Gabungan pertubuhan agama seperti syarikat Islam ini tidak menampilkan diri mereka sebagai nasionalisme atau penentu sempadan etnik teras. Kekecohan nasionalisme, sekularisme, antikolonial seluruh Hindia yang terawal ialah orang bukan Islam kelahiran Indonesia diklasifikasikan sebagai Cina peranakan dan Indo-Eropah. Oleh yang demikian, tokoh-tokoh perintis mula dipinggirkan namun segelintir yang berpendidikan Kristian dan Benis, Minahasans dan Batak terus memainkan peranan penting dalam menentukan negara. Yang ketiga ialah nama bahasa kebangsaan. Nama bahasa kebangsaan dan identiti budaya ini mula menjadi masalah. Sehingga tahun 1920-an, satu-satunya cara untuk menggambarkan identiti pankoloni baru ialah India yang bermaksud Hindia Belanda. Kemudian istilah esoterik Indonesia digunakan dalam beberapa lingkaran linguistik dan antropologi Eropah pada abad 19 dan dipopularkan ke tahap tertentu dalam ensiklopedia sebagai istilah untuk Melayu Polinesian sebagai identiti baru. Lebih kurang tempoh 4 tahun selepas dilancarkan di Belanda, konsep sebuah negara Indonesia dan bahasa tersebar melalui organisasi politik di tanah jajahan. Yang keempat ialah Soekarno. Persekutuan Indonesia pada tahun 1946 sehingga 1948 mencari pela beracun Belanda untuk membantu membina ruang di Indonesia untuk autonomi pelbagai etnik dan wilayah berjuang melawan pertempuran yang kalah terhadap tarikan emosi bangsa Indonesia. Beberapa negeri persekutuan cuba membina semangat untuk bangsa Melayu atau bahkan untuk bangsa Sumatera Timur. Namun kehadiran Soekarno di ibu kota negara pada tahun 1948 telah menyeru orang ramai untuk bersorak di lapangan terbang. Beliau bersorak mengatakan tiada bangsa Kalimantan, tiada bangsa Minangkabau, tiada bangsa Jawa, Bali, Lombok, Sulawesi atau mana-mana pihak. Kita semua bangsa Indonesia, tiada bangsa Sumatera Timur, kami adalah sebahagian daripada satu bangsa dengan satu nasib. Walaupun beberapa pengasas Indonesia bercakap seolah-olah kolektiviti itu mengenai kewarganegaraan, demokrasi dan perlembagaan, penekanan pada keunikan lebih popular, terutamanya dengan Soekarno. Ramai orang Indonesia mengalami kesukaran untuk mengakui bahawa bangsa Indonesia boleh merangkumi orang Cina dan masih lebih banyak orang keturunan Eropah. Sesetengah abad selepas revolusinya, Indonesia menawarkan pelbagai jenis kuasa etnik dan sivik yang telah muncul sebagai kematian pemerintah secara dan sivik yang telah muncul sejak kematian pemerintah pasca revolusi Soeharto yang dikenakan. Melayu sebagai ideologi. Kemelayuan ini telah menjadi sebagai salah satu ciri yang telah mendefinisikan sebagai Brunei sejak ia mengisytiharkan kemerdekaan sebagai selamanya sebuah kerajaan Melayu. Islam beraja iaitu pada tahun 1984 ini. Oleh itu, mereka telah dikatakan berdekatan dengan orang yang mereka berdagang seperti di Teluk Malina. Orang Brunei ini telah dirujuk sebagai telah dirujuk dalam kesusteraan abad ke-16 sebagai Luzon atau dengan
tempat as atau bagai tempat asal mereka itu sendiri. Brunei ini juga mungkin telah menyumbang kepada budaya sastra Melayu yang tinggi selepas memeluk Islam, walaupun kurang daripada Aceh, Palembang, Johor, Pattani dan juga Makassar. Walaupun tidak jelas bila elit Islam Brunei ini dikenali sebagai Melayu, tradisi English iaitu abad ke-19 yang lebih suka mengkategorikan orang Melayu yang suka mengkategorikan orang mengikut bangsa ataupun negara berbanding daripada tempat, iaitu nampaknya telah memainkan peranan sebagai istilah Melayu Brunei itu sendiri digunakan oleh pengarang daripada English iaitu Hurt Low, Henry Couple dan juga James Brooke untuk membezakan penduduk Islam di bandar dan juga mahkamah daripada orang lain di pendalaman. Pada perlembagaan 1959 juga, ia telah memberikan Sultan kembali untuk menguasai kerajaannya sendiri. Namun, ianya telah menegaskan bahawa dengan kumpulan peribumi utama seperti Melayu, Kadazan, Bisayah, Dusun dan juga sebagainya ini semuanya dalam tergolong sebagai Melayu dalam kata-kata undang-undangnya, walaupun pada hakikatnya dari bancian awalnya yang telah dijalankan di bawah pemerintahan British telah mendedahkan semakin banyak kumpulan etnik yang berbeza pada Melayu ini dalam erti yang kata yang sangat ketat, iaitu menyebabkan bancian ini kemudiannya mentafsirkan sebagai pengisytiharan ini secara literal. Manakala selaras dengan MIB, iaitu Melayu telah merujuk kepada penyatuan nilai adat budaya Melayu dan yang telah diwarisi sebagai warisan budaya dan juga utama dalam budaya kebangsaan ini. Kerana walau bagaimanapun, ia telah membina beberapa bahagian budaya yang tertinggi Melayu dengan mengkorbankan tradisi serantau serta standard Melayu yang telah dikatakan seperti di Malaysia, iaitu lebih penting lagi, ianya telah bertujuan untuk mengecualikan atau mengecilkan minoriti. Jelas sekali negeri ini tidak mewakili daripada kepelbagaian kaum ataupun agama, akan tetap memiliki kepelbagaian daripada kaum dan juga agama. Hal ini kerana realiti ini tidaklah berpunca daripada sebarang sentimen anti Melayu itu sendiri ataupun anti Islam. Tetapi ini juga perlu ditegaskan bahawa negeri ini juga adalah merupakan milik orang Melayu Islam itu sendiri.